of Express Lambayan Aidil Adha from KL Central to Tumpat. Kindly get the waiting hall, get in at level 2. Thank you for your cooperation. Pinabalik nga ito. Sige.
Boleh tengok mi goreng dulu, lepas tu nak sikit. Lepas tu ambil bisu. Pergi keluar.
lagi KL. Tak ada begini ni.
25 Pasimas. Tidur lagi. Pasimas bangun. Kenapa? 25, Lapar. 29 Pasimas. 30 Pasimas.